Lucilah opting from technical lucu tu ni. Contoh macam ni lah, contoh. Kalau macam apa ni prikas tikis. Prikas tikis ni kalau prikas kan, dia sekejap je kan. Tak berapa lama. Maksud dia itulah. Kalau in situ tikis, dia perlu duration yang lama. Maksud dia tu kan, dia tak nak lah you buat satu benda tu terlalu nampak tak logik lah. Dia faham? Okay, baik. Next one. Apa dia lah? Ni kena tengok lah mana yang jadi kritikal tu kan. Mana jadi kritikal task ni, kena standby lah. Apa you punya mitigation plan you tu. Kan. Apa you nak kena buat. Macam sini kan. Baby, macam mana? Kalau you tak depan, apa yang you kena buat mitigate dia? Baby, naik kereta kan. Kalau tak belakang, apa you kena buat dia? Macam tu kan. So dia, ada mitigation lah, mitigate. Untuk elakkan daripada berlaku kemalangan, kematian. Maksud tu, risiko tu. Risiko tu, kan, contohlah, you mesti tahu lah kan. Nanti nak konkrit dekat bahagian slope 1-2-2 ke 1-2-1 ke kan. Kan, jauh-jauh tu. Apa je nak kena buat. Dia kena allow dah lah. Duration tu kena allow lah kan. Jangan letak ngam-ngam. Memang lah. Ada buffer lah. Okay, next. Ah, 20 hari lah boleh. Dia tak boleh lebih-lebih. Tak tak. Kan? Dia tak boleh. Dia memang jika dia tak bagi Sabtah tu lebih 20 hari, dia suruh pecah. Kalau katalah tas tu perlukan lebih daripada 20 hari. Dia suruh divide by phase, by zone ke, by fasa ke. By group ke kan. Macam contoh lah kan. You nak buat task concrete slope. Bantangan. Dan katakanlah perlukan masa 40 hari. Jadi dia minta divide lah kan. Dia minta divide lah. Apa ni, dua kali task. Dia minta divide lah. Jadi boleh pecah lah 20-20. Kan mungkin slope zone A 20 hari, slope zone C 20 hari. Macam tu lah maksudnya. Dia faham lah. Buka ni chain working time. Tu. Ni nanti you kena jawab lah nanti kalau tanya. Kan. Ikut kontrak tak? Kan. Dia kena rujuk pada kontrak. Condition of contract. Nanti you tengok lah dalam kontrak ada mention lah kan. Pasal kalender ni kan. Itu tadi saya nampak ada dah yang masuk tadi. Projek ni berapa bulan lah. Okay. Masuk lah yang berkait dengan 1 tahun tu.
Ah, baik. Ah, working hour tu apa? Buka tengok. Buka apa ni? Chain, apa ni? Chain working time. Tengok work week. Work week. Work week. Ah, betul. 8, 12, 1, 5. Okey ya. Lapan, 12, 5, 8 jam lah. Baik, lagi. No, estimate tu projek kau tulis sam. Oh, kau sama masuk tak? Tak ada apa. Okay ni. Nanti bagi dia ni ya. Bagi dia komen lah kan. Tengok tadi balik dia nak, dia nak, dia nak, dia nak apa. Tengok checklist lah. Total cost. Total cost estimate is equal to project contract. Ya, dia nak. Dia nak equal to project contract sama kan. Make sure you masuk-masuk semua tu. Ikut dia punya harga kontrak dia lah. Harga kontrak betul tak? Okey, baik. Dia nak harga kontrak yang you dah sign off lah. Next. Update. Kenapa lah? Kos nanti. Masuk dalam kos lah. Kira dua ni jangan masuk kos lah. Tapi provisional sum ada kos. Masuk lah ikut. Ikut ni lah. Ikut BQ lah. Ada tak? Tengok. Vertical pass tu dah wujud tak wujud? Ni merah biru tak? Recurring tak ada. Recurring jangan. Ada tak? Apa ni nanti ha pergi dekat format, pergi dekat format atas tu klik critical task. Tu nanti you kena betul balik link ni subtask pun tak ada link. Lepas tu summary task alah ada link, tak boleh kan? Next. Tengok dekat atas semua lah.